Jom unbox figura Genta. Aloha, hey, Assalamualaikum Sifu Squad. Semalam saya ada unbox album baru Monster Galaxy Card. Hari ini saya nak teruskan lagi saya punya siri unboxing dengan mengunbox figura Bobo Boy Genta. Sebelum saya unbox apa-apa, saya nak pesan kepada semua yang belum lagi untuk subscribe ke channel Sifudin. Lepas tu dah subscribe, korang follow saya dekat semua social media saya dan join grup Telegram saya. Semua link ada di ruangan deskripsi. Satu lagi benda, sebelum saya unbox, saya nak ajak korang semua untuk join trend yang viral dekat TikTok. Dan yang mana? Trend yang cakap, we listen but we don't judge. Yang tu, okay? Kita dengar ataupun dalam kes ni kita tengok tapi tak payah judge. Boleh? Okay, join saya We watch but we don't judge. Okay. Alright, so ini adalah kotak untuk figura Bobo Boy Genta. Kita tengok satu persatu. Kat atasnya ada tulis figura. Biasalah atasnya ada tulis Monster Play, warning dan sebagainya. Action figure, accessories included. Lepas tu ada gambar Bobo Boy Genta. This is basically gambar pertama 3D Bobo Boy Genta yang kita dapat tengok muka dia, which is very nice. Lepas tu kat sini ada tulis dia punya dual mode accessory. So accessory dia boleh jadi gauntlet dan boleh jadi hammer. Sangat-sangat cool. Bawah tu tulis Bobo Boy Genta dan of course ada benda ni. Okay, Monster Play Authentic Product. Ini adalah benda yang dia tulis dekat belakang. So dia tulis Bobo Boy Genta, get ready for unstoppable force of Bobo Boy Genta with the fusion of Thunderstorm and Quake elemental powers. Armed with the mighty hammer and incredible energy absorption abilities, Bobo Boy Genta will shake any enemy who dares to stand in his ways. That is a spoiler. Anyways, dekat belakang ni dia tunjuk apa benda yang korang boleh buat dengan Bobo Boy Genta ni. Lepas tu korang tengok dia boleh berubah lah. Actually transform brother. Dia transform gila-gila ni. Ni lagi saya kena tunjuk tutorial cara untuk transform daripada gauntlet ke hammer ke gauntlet, insyaAllah. Lepas tu of course ada juga pergerakan-pergerakan biasa yang biasa dia tunjuk. Dan ini adalah siri untuk Bobo Boy Genta. Ada Genta, Dudu dan Bobo Boy. Pastikan korang subscribe sebab lepas ni saya akan buat Dudu punya figura pula. Jom kita tengok Bobo Boy Genta dekat dalam. Alright, kita buka. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Tada! Alright, sekarang jom kita keluarkan dia daripada kotak dia. Oh, alright. Sangat-sangat handsome. Right, sebelum tu. Kita keluarkan dulu dia punya dual mode gauntlet slash hammer. Wow. Okay. Kejap lagi kita main dengan benda ni. Okay, kita tengok dulu Genta. So, inilah dia figura Bobo Boy Genta. Right, kalau korang nak tengok dengan lebih dekat, korang tengok ini logo baru dia. Monster dah letak logo baru. Lepas tu, ini pakaian dia. Kini bahagian depan. Dia siap macam ada metallic finish dekat bahagian-bahagian yang perlu. Dekat kat sini, dengan kat sini dia macam ada like sinaran macam metallic sikit. Of course, tangan dia macam tu bulat sebab nak bagi letakkan dia punya senjata. Dan it looks great. Saya rasa dari segi warna bukannya macam saya expect. Saya expect warna dia mungkin lebih cerah tapi macam lebih garang warna ni. So saya tak ada masalah. So ini adalah rupa topi dia. Topi dia basic je lah. Ada line-line Genta macam dalam komik juga. Dan ada dia punya tajam-tajam ni warna merah. That's very cool. Dan saya sangat-sangat suka, yang boleh saya paling puji adalah facial expression Genta. This is new. Ini adalah benda baru. Saya akan bandingkan facial expression Genta ni dengan beberapa figura lain kejap lagi. Sebelum tu kita tengok dulu kat belakang. Ini adalah rupa figura Genta di belakang. Okay, topi dia pakai ke belakang. Di belakang ni cantik. Okay, macam kemas gila design kat belakang ni. Saya suka tengok rupa figura ni. Saya rasa this is the best figura yang saya pernah tengok. Okay, yang Bobo Boy yang baru tu saya suka, tapi pada saya finishing untuk ni, okay, pegang dia punya feel untuk figura Genta ni macam lebih best, lebih baik daripada figura-figura sebelum ni. Alright, sekarang adalah masa untuk bermain dengan senjata dia pula. Okay, senjata dia ada dua kan. So, kita kena tahulah cara untuk pasang senjata dia. First, saya nak cuba dengan gauntlet dulu. So, dia suruh tarik atas ni, lepas tu tarik bawah ni. Dia kata macam tu. So, jom kita cuba. First kali saya nak tarik atas ni dulu. Okay, that's easy. Lepas tu kita tarik yang bawah ni. Oh! Is that it? Okay. Alright. Lepas tu? Wait. Sekejap. Oh, wow. Kena cabut tangan ke? Kena cabut?
Oh my god! Oh, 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 oh. Kena cabut adik. Oh my god. That is so cool. Oh wow. Oh nice. Oh. Oh boleh cabut. Semua benda boleh tercabut So basically kita boleh main lah dengan benda ni. So like kalau korang buat dia macam tu, tangan dia akan tu kan, dan korang boleh cabut. That is so nice. Oh my god, I didn't know this. Oh, this is so different. Lain saya tak expect benda ni langsung. Saya ingatkan kita pakai lah kan, macam Frostfire punya tu. Rupa-rupanya kita kena cabut tangan. Wow, that is so cool. Finally Monster. Wow, this is so nice. Dang, look at it. Ni rupa tangan dia memang cool gila korang. Memang cool gila. Saya tak tahulah apa yang korang tengah buat kalau korang tak beli lagi benda ni. Seriously, this is so awesome. Wow, Monster, you outdid yourself. Look at him, it's so beautiful. Monster, this is legit. This is awesome. 10 out of 10. Would buy again. Oh my god. Alright, macam mana excited pun saya untuk benda tu. Saya kena pasang balik tangan dia sebab saya nak buat hammer pula. So untuk hammer pula kita kena tarik-tarik sikit. Lepas tu kita kena masukkan ni dekat bawah dia. So jom kita tarik-tarik sikit. So dia okay, ni kena cabut. And then tarik-tarik. Wah, ada lubang kat bawah. Alright. Oh. Okay, lubang dia dah tercabut. Tapi still, okay, kita boleh pasang. Kita pasang balik dia punya tu. Okay, so ni rupa dia dari bawah. Okay, ni rupa dari atas. And then kita just masukkan je. Oh my god, it worked. Oh wow. That's it. That's the hammer. Dan obviously kita akan letak hammer dia dekat tangan dia. Tak kisahlah tangan mana. But there you go. Itulah dia hammer Genta. That is, okay, you know what? Hammer dia agak pendek lah. But still, that's awesome, bro. That is nice. That is actually very nice. It's transformable. Wah. Cool. Hammer dia sangat cool. But like gauntlet tu is like next level, buddies. Next level. Sekejap kita tengok dia boleh balance tak kalau berdiri kan macam ni. Okay, still boleh berdiri, which is nice lah. Which is nice. Which is amazing. Oh, look at this. It's beautiful. Nice. Satu benda yang biasanya orang komplain untuk figura adalah rupa Boboiboy tu, muka dia sendiri. Untuk Genta ni, rupa dia agak berbeza daripada yang lain. Korang mungkin tak perasan sangat. So saya ambil keputusan untuk buat perbandingan figura Genta ni dan satu lagi figura Boboiboy Beliung. Perbezaan dia tak banyak, mulut dan kening. Mulut dan kening tu memang memain peranan. Expression muka Genta sangatlah berbeza daripada Boboiboy yang lain, figura-figura yang lain. Kalau korang tak percaya, saya bandingkan dengan figura yang sebelum-sebelum ni juga. Kalau sebelum-sebelum ni, ada dua jenis facial expression yang Monster biasa gunakan. Satunya yang macam Beliung tadi, expression senyum ni. Ni figura Blaze saya. Expression dia senyum relax macam ni lah. Lepas tu ada juga figura yang macam figura Boboiboy Ice ni. Dia expression, dia tak senyum, dia tak macam Blaze tu. Kalau Frostfire, dia ikut sama macam muka Blaze, okay? Nampak tak? Sama je muka Blaze. Kalau Ice pula, sama macam Solar. Ice dengan Solar, dua-dua tak buka mulut, tak macam yang inilah, yang lain-lain ni. Boboiboy pun senyum buka mulut, sama macam Frostfire. Saya malas nak keluar kotak, tapi Boboiboy yang baru pun sama je dengan Boboiboy yang lama secara senyumannya. Alang-alang dah buat perbandingan, of course saya akan tunjuk juga Duri. Duri pun senyuman juga nampak gigi macam Frostfire, macam Blaze, macam Boboiboy ni. Jangan tanya saya kat mana pergi Sori sebab saya pun tak tahu kat mana figura Sori saya. Saya dah simpan dalam kotak agaknya. Yang penting sekarang ni korang dapat tengok 3 jenis expression yang Monster letak untuk figura. Okay, dah lama kita hanya dapat expression senyuman dan expression yang tak ada expression ni. Akhirnya dengan Genta kita dapat expression yang baru. So itulah dia unboxing figura Boboiboy Genta yang korang boleh dapatkan sekarang secara online dan juga
ada jual dekat kedai. Kalau korang pergi ke Monster Fiesta, hari ni korang boleh beli juga dekat Monster Fiesta. Dengan itu saya nak tutup video ni. Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang menonton video ni sampai tahap ni. Terima kasih sebab subscribe, terima kasih sebab follow saya dekat semua social media. Kalau korang belum follow, boleh follow saya dan join grup Telegram saya. Semua link ada di ruangan deskripsi. Terima kasih banyak-banyak sebab support. Saya boleh beli diorang ni semua sebab korang support saya. So terima kasih. Kita jumpa di video akan datang, which is unboxing Adudu, insyaAllah. Apa-apa pun, korang jaga diri baik-baik. Assalamualaikum. Bye-bye.